daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tasahharu fa inna fis suhuri barakatan. Maksudnya, bersahurlah kamu semua, sesungguhnya pada sahur itu terdapat keberkatan. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana telah mengurniakan kita kelapangan hidup dan juga memberi kita kesempatan untuk berada di satu bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diizinkan kita lagi untuk berada di satu bulan yang mulia, bulan maghfirah, yakni bulan keampunan, kemudian bulan pesta ibadah, yaitu bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan pahala amalan kita, dan juga satu bulan yang mana di bulan itu ada satu malam yang amat dinanti-nantikan oleh seluruh muslimin dan muslimat, ya, yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Apakah itu? Pasti para penonton sekalian mengetahuinya, yaitu malam Lailatul Qadar. Namun para penonton sekalian, apa yang kita nak ceritakan di sini adalah kelebihan makan sahur, ya. Apa yang kita nak ceritakan di sini adalah kelebihan makan sahur ketika kita berpuasa. Saya nak bacakan hadis tentang kelebihan kita bersahur, ya, di dalam bulan Ramadan ini. Saya nak baca hadisnya, ya. An Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutahsahirin, ya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahirin. Rawahul Tabarani. Maksudnya, tuan-tuan, ya, hadis ini daripada Ibnu Umar radhiyallahu an. Ia meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya mengirim rahmat ke atas mereka yang makan sahur di waktu malam sebelum berpuasa di siang harinya. Subhanallah. Subhanallah, tuan-tuan, betapa besarnya kurnia Allah ke atas kita, sehingga makanan yang diambil ketika bersahur untuk berpuasa pun diganjari dengan banyaknya, ya, rahmat dan pahala. Kemudian sebenarnya terdapat banyak hadis yang menyatakan kelebihan bersahur dan juga ganjaran-ganjarannya. InsyaAllah nanti kita akan nyatakan. Semua para sahabat Nabi, ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kesemua para ulama sepakat bersetuju bahawa bersahur adalah mustahab, ya, mustahab, yakni disukai
Kebanyakan orang sering terlepas daripada ganjaran besar ini semata-mata kerana kecuaian mereka ataupun kerana mereka tidak mengambil manfaat daripada bersahur ini. Di puncanya mungkin disebabkan oleh malas, malas bangun malam dan sebagainya. Tentang sahur, bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengundang mana-mana sahabatnya untuk makan sahur bersama-samanya. Kemudian baginda bersabda, marilah mengambil makanan yang berkat ini bersama-samaku. Subhanallah, ya. Kemudian di dalam hadis lagi yang lain, Nabi bersabda, bersahurlah dan perkuatkan puasamu, dan tidurlah selepas tengahan. Maksudnya tidur qiyamullah, ya. Tidur qiyamullah ni bukan waktu malam, tuan-tuan, waktu siang, iaitu sekitar sebelum masuk zuhur. Andai kata zuhur tu masuk, contoh pukul 12 tengah hari, maka tidur sunat qiyamullah itu adalah pukul 11, ya, lebih kurang begitu. Kemudian selepas sembahyang fardu zuhur, ya, disunatkan kita tidur qiyamullah. Maka kata Nabi, bersahurlah dan perkuatkan puasamu, dan tidurlah, ya, tidur qiyamullah untuk membantumu bangun pada akhir malam. Ya, itu kata Nabi. Disunatkan kita bersahur dan juga tidur qiyamullah untuk membantu kita bangun beribadah di sepertiga malam, terutama sekali di bulan Ramadan. Kemudian waktu, ya, kata ulama, waktu sahur itu, ya, waktu sahur itu yang dikatakan sahur itu kata ulama ialah selepas daripada tengah malam. Sahur itu kata ulama ialah selepas daripada tengah malam. Dan yang paling afdalnya, yang paling baiknya adalah sahur itu disunatkan kita sahur, ya, mentakhirkan sahur ataupun dekat-dekat hampir masuk waktu sembahyang subuh. Maka itulah sahur yang paling baik dan paling afdal, ya. Jadi ada beberapa istilah yang kita perlu paham di sini, yaitu pertama sekali istilah yang dikatakan imsak, ya, imsak. Kemudian masuknya waktu subuh, ya. Kemudian saya nak ceritakan diri beberapa istilah yang kita harus paham, yaitu tergelincirnya matahari, kemudian terbenam matahari, kemudian terbit fajar shadiq, kemudian terbit fajar kazib. Ini kita nak huraikan sini untuk kita mudah faham, ya. Imsak itu kata ulama adalah satu perkara sebagai langkah berjaga-jaga supaya orang yang sahur itu tidak terbabas, ya, makan sahur hingga masuk waktu subuh. Jadi ulama menetapkan imsak biasanya 10 minit sebelum masuk subuh adalah waktu imsak, iaitu waktu kita menahan, berhenti daripada makan dan minum kerana dibimbangi ataupun dikhawatiri, ya, kita tidak sedar terlajak makan sampai masuk waktu subuh. Jadi sebab itu ada imsak 10 minit sebelum masuk waktu subuh. Biasalah, ya, kita makan, ya, kadang-kadang sambil makan sambil bersembang, kan, tak perasan, ya. Terutama mereka yang rumah mereka jauh daripada masjid, ya, jauh daripada masjid, tidak kedengaran azan, ataupun ada masjid, ya, ada masjid yang berhampiran dengan rumah mereka tetapi malangnya Bilal pun terlambat azan. Ini bahaya. Jadi sebab itu kita kena siapkan jadual, tulis, ya, ataupun pasang luncing lah, ya, yang terbaik. Contoh kalau waktu imsak, contohlah masuk subuh pukul 5 pagi, maka waktu imsak adalah
last ya, kita makan sahur pukul 4.50 pagi sebagai langkah berjaga-jaga ya. Sebab selepas kita makan sahur dan masuk waktu imsak, sempatlah kita untuk mencuci mulut kita ya, seperti memberus gigi, berkumur-kumur dan sebagainya. Inilah yang dikatakan imsak ya. Tetapi kata ulama, tidak batal sahur kita ataupun tidak batal puasa kita dengan kita masih makan dan minum ketika imsak telah berakhir. Jangan saja sampai masuk waktu subuh. Jangan saja makan setelah contoh subuh pukul 5, maka dia terlajak makan hingga pukul 5 1 minit, maka ketika itu tidak sah sahurnya dan batallah puasanya, kerana makan ketika tepat masa untuk kita menahan daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Okey. Yang pertama, apakah makna tergelincir matahari? Tergelincir matahari ini adalah maknanya adalah ketika matahari yang sebelumnya tegak di atas kepala kita, jika kita berdiri di tengah-tengah matahari yang tegak, tidaklah langsung bayang-bayang ya yang kelihatan kerana tepat di atas kepala kita. Ataupun kita mengambil sebatang kayu, kita letak di atas tanah, kemudian matahari di atas puncak tengah-tengah ya, maka tidak ada bayang langsung, itu belum tergelincir matahari. Tapi tiba-tiba matahari ada bayangnya sedikit ya, daripada bayangan kita yang berdiri menegak tadi ataupun kayu tadi, ada bayangan sedikit, maka itulah yang dikatakan tergelincirnya matahari. Dan tergelincirnya matahari ini petanda masuknya waktu sembahyang fardu zuhur ya. Yang pertama. Yang kedua, terbenam matahari. Terbenam matahari adalah petanda masuknya waktu maghrib dan petanda juga sampai masa untuk kita berbuka puasa ya. Kemudian fajar shadiq. Fajar shadiq ini sama dengan masuknya waktu subuh. Fajar shadiq masuknya waktu subuh. Kerana sebelum ada fajar shadiq, ada satu fajar lagi, fajar ya, yang bernama fajar kazib. Fajar kazib ini bukanlah masuknya waktu subuh, kerana kata ulama, fajar kazib ini adalah sebuah cahaya yang agak terang ya, yang agak terang, yang terlihat memanjang dan mengarah ke atas tengah-tengah langit. Dia kata ulama seperti ekor kucing, lebih kurang begitu kata ulama. Dia menegak ke tengah-tengah langit, bercahaya ya. Itu belum lagi masuk subuh, dipanggil fajar kazib. Adapun fajar shadiq ini adalah cahaya yang terlihat pada waktu subuh sebagai batas antara akhir malam dan juga petanda masuknya waktu subuh, dan tanda awal waktu puasa wajib ataupun puasa sunat. Dan kemudian dilarang sama sekali kita bagi yang berpuasa untuk melakukan perkara-perkara daripada terbitnya fajar shadiq ini hingga terbenam matahari yang boleh membatalkan puasa. Jadi tuan-tuan, sesungguhnya ya, bersahur ini terlalu banyak kelebihannya ya. Allah memberi rahmat kepada orang yang bersahur, Allah memberi kekuatan kepada orang yang bersahur. Dan juga di antara perbezaan di antara puasa orang umat Islam dengan puasa ahli-ahli kitab adalah dengan bersahur. Kemudian ada satu hadis lagi ya, yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Haris radhiyallahu an. Beliau meriwayatkan bahawa seorang sahabat telah berkata, suatu ketika aku menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala baginda sibuk bersahur. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inilah perkara yang penuh dengan keberkatan,
yang telah dikurniakan oleh Allah kepadamu, janganlah ditinggalkan. Kerana bersahur ini, ya, mengikut Ibnu Hajar, bersahur ini terlalu banyak keberkatannya. Yang pertama, kerana dengan bersahur adalah satu sunnah, ya, sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi artinya orang yang bersahur ini telah mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW. Yang pertama. Yang kedua, seperti yang kita sebutkan tadi, bersahur dapat membezakan diri kita dengan cara-cara ahli kitab berpuasa, ya, yang mana mereka tidak bersahur. Yang ketiga, bersahur akan menambah kekuatan untuk beribadah. Yang keempat, bersahur akan meningkatkan keikhlasan dalam beribadah. Yang kelima, bersahur menolong menghilangkan perasaan marah yang diakibatkan oleh lapar, ya. Biasa orang yang tidak bersahur ni, dahlah semalam lepas tarawih tak sempat makan malam, terus tidur hingga ke subuh tak sempat sahur, maka menyebabkan pada siang harinya dia akan lapar, dan laparnya itu boleh membawa, kalau dia tidak kuat iman, boleh menjadi kemarahan, ya. Yang keenam, pada waktu bersahur adalah waktu di mana doa dimakbulkan. Ya tuan-tuan, sebelum kita bangun bersahur, ya, eloklah sebelum bersahur eloklah kita kerjakan ibadah-ibadah, ya, di waktu malam, seperti sembahyang sunat, ya, tahajud umpamanya. Sembahyang sunat tahajud sekurang-kurangnya kalau tidak mampu banyak 2 rakaat, ya. Sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat hajat, berzikir, membaca Quran dan sebagainya, buatlah ketika kita bangun malam sebelum kita sahur, ya. Kerana di sepertiga malam ni adalah di antara tempat doa-doa umat Islam, ataupun di antara tempat doa-doa sekiranya kita berdoa adalah tempat yang mustajab, ya. Yang ketujuh, pada waktu sahur seseorang itu mendapat peluang untuk mengikuti Allah dengan cara berzikir, contoh, ya, kemudian berdoa, menada tangan pada Allah Subhanahu taala. Kerana tuan-tuan, ya, ramai di antara kita yang tidak biasa bangun malam, maka inilah peluang kita di bulan Ramadan, inilah peluang kita untuk membiasakan diri kita bangun malam, berdoa, berzikir, ya, beribadah seperti sembahyang sunat dan sebagainya. Kerana di malam-malam yang lain payah, ya, payah kita nak bangun. Maka di malam Ramadan ini sepakat anak beranak, ya, ahli keluarga yang ada tinggal di rumah itu bangun malam untuk bersahur, untuk mendapat berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekian untuk tazkirah kali ini. Mudah-mudahan yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Ampun dan maaf, ya. Dan saya ucapkan selamat menjalani ibadah puasa, ya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.